أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. InsyaAllah hari ini saya akan menggunakan Al-Quran Al-Karim ini, ya. Ini adalah wakaf dan ibtida nama dia. Ini wakaf kan. Coba tengok kan. Ini juz 30. Ini juz 30, 25 dan 30. Ini adalah wakaf Amazing Datu Haji Osman bin Mustafa. Ini ya, boleh dapatkan buku ini Al-Quran inilah. Bestlah. Saya akan gunakan Al-Quran ini. Ini nama-nama Allah SWT. Asmaul Husna. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Qudus As-Salam. Semuanya di sini. Dan ini adalah Bismillahirrahmanirrahim. Ini kata pengantar lah. Tamam masyurur wa terjemah Alkitab tahta al-unwan. Ini dia punya tanda-tanda inilah. Dan dalam sini ni yang saya suka ni, yang ini tafsir ini boleh nampak nanti nampaklah pula gini. Tafsir ini kan. Okey, ada Asmaul Husna, doa dalam Quran, asbabun nuzul, Riyadhus Shalihin, terapi Qurani, Sirah Nabawi, inilah amazing. Alhamdulillah. Ini juz apa ni? Indeks panduan kisah para rasul, asbabun nuzul. Okeylah ni untuk kita gunakan sebagai menambahkan ilmu, kan? Okey, dia akan tahu sini. Okey, jihad ada di sini. Dia bagi tahu sini kan. Tapi sekarang ni ada ini yang besar. Yang kecil pun ada ni yang kecil. Tapi yang macam saya ni nampak kan? Kita melihat yang ini, kita boleh lah kalau kita tengok macam ni. Tengok ayat ini tentang apa? Tumbuh-tumbuhan. Okey. Amazing Al-Quran. Al-Quran amazing, very very amazing. Al-Quran itu perempuan Allah very amazing. Ini doa. Doa. Doakan Allahumma arhamna bil Quran. Ya Allah, kurniakanlah rahmat kepadaku dengan Al-Quran. Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Ni semua ada di sinilah. Ini doa. Doa. Ini adalah Asmaul Husna. Asmaul Husna kan? Tafsir jalan lain. Apakah? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okey, saya akan bacalah. Okey. Saya suka dengan perempuan, saya akan ambil surah Ikhlas lah. Surah Ikhlas sebab ini amalan kita harian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ikhlas memurnikan keesaan Allah Subhanahu wa taala, surah yang ke-112, terdiri daripada 4 ayat Makkiyah. Ini diturunkan di Makkiyah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bagus guna buku ni. Dia ada color-color macam dia tunjukkan. Kalau ini mengakhiri memutuskan bacaan, ada dia punya warna lah. Kemudian kalau macam hijau itu berhenti mengulang. Kalau pink berhenti tanpa mengulang. Termasuk pada tanda wakaf. Ada tanda-tanda sinilah. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah, lagi maha pemurah, lagi maha penyayang. Dari sini kan. Qul huwallahu ahad. Katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah yang maha esa. Allahu Akbar. Allahus samad. Allah tempat meminta segala sesuatu. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak mempunyai anak dan tidak pula diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengannya. Setara dengan Allah SWT lah. Okay? Dan ada dia punya tafsir di sini, tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain ni, tafsir Mu'tabar ni. Dikirang oleh Imam Sayuti. Jalalain kan. Qul huwallahu ahad, lafaz Allah berfungsi sebagai khabar, keterangan tentang huwa, dia. Sedangkan lafaz ahadun berfungsi sebagai badal, kata pengganti lafaz Allah atau khabar kedua tentang huwa. Allahu Akbar. Allahus samad. Allah adalah Tuhan tempat meminta segala sesuatu untuk selama-lamanya. Allahus samad itu tempat kita bergantung. Maksudnya Allah kita minta. Kita kena minta dengan Allah SWT selama-lamanya. Jangan meminta kepada orang lain. Ista'inu bisabri wa salah. Mohonlah pada Allah. Lam yalid maksudnya adalah tidak ada anak. Kerana tidak ada yang sama dengannya. Allah SWT ini, Tuhan kita ini, yang menciptakan kita ini, tidak ada anak. Lam yalid. Lam yalid di sini. Allah ini tidak ada anak. Allahu Akbar. Adakah yang mengatakan bahawa Allah itu ada anak? Ada.
Ada yang memperkatakan bahwa Allah itu ada anak. Tapi dalam surah Ikhlas ini, Allah itu tidak ada anak. Kita kan dalam Islam, dalam agama Islam kita dilatih tentang tauhid. Allah itu huwa. Allah itu Tuhan kita. Menciptakan kita. Jadi dia berkata lagi sini, Allahus Samad. Allah itu ialah, Allah itu satu. Allahu Ahad Esa. Yang kedua, Allahus Samad. Allah itu tempat kita bergantung. Meminta. Sejak kita lahir sampai ke syurga. Di syurga pun kita meminta. Ya Allah, ada yang diceritakan dalam surga lah. Dalam ayat dalam Quran ada kawan-kawan. Kenapa kita kena ramaikan rakan-rakan ini? Ada yang tidak mau. Ada yang tidak mau berkawan, introvert. Extrovert ni okey lagi. Introvert ni. Rakan-rakan perempuan, kenapa kita kena banyakkan rakan-rakan? Sebab rakan-rakan kita ini, tuan-tuan, diorang akan pilihlah rakan-rakan yang bagus-bagus. Iaitu yang mendoakan kita. Kita buat program Yasin, kita ikut. Kita tidak ada kemampuan untuk membuat link Google Meet, Webex atau sebagainya untuk membuat link. Kita tidak kemampuan. Tapi ada link, kita klik saja, ikut bacaan Quran. Macam yang pagi ini adalah bicara wahyu. Kita bercakap tentang wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang kemerdekaan. Bagaimana kemerdekaan itu menurut Islam? Bagaimana kita hendak mensyukuri nikmat itu? Bagaimana kita hendak mencipta kemerdekaan yang sebenarnya menurut Islam? Macam yang Ustaz tadi, Ustaz Jafar, Doktor, dia beritahu bahawa kemerdekaan. Apakah arti sebenarnya kemerdekaan ini? Maka dia ulas tentang penjajahan. Apa sebenarnya penjajahan itu? Penjajahan itu terombon ialah kemusnahan, kehancuran bangsa berada di situ. Semua rakyat di situ dibunuh. Rakyat kecil kah, tua kah, itu namanya penjajahan. Tapi Islam terombon, kalau dalam sejarah Islam tidak membunuh anak-anak, tidak boleh. Dia boleh memotong kayu-kayu, dia boleh menghancur bangunan dan semuanya. Tidak boleh. Melainkan kamu lawan itu tentera. Tentera kan. Dan bila Islam datang di sana, dia tidak bagi kesengsaraan. Dia bagi kau akidah. Siapa Tuhan kau? Dia bagi kau zakat. Bantuan. Penjajah. Al-Bukuer-kuer. Siapakah yang menjajah Melaka? Alfonso di Al-Bukuer-kuer. Ataupun siapa tu? Lebih Melaka, dia hancurkan Melaka ini, dia bunuh yang mayat-mayat yang sudah dikubur, dia bakar teman-teman, membunuh, membina Alfonso. Itu nih yang penjajahan. Memang itulah yang dikenal sebagai kehancuran, memusnahkan. Tapi Islam, adakah dia memusnahkan? Adakah dia membunuh orang-orang miskin? Tidak. Adakah dia membunuh orang-orang? Tidak. Dan itulah yang dikenal sebagai Islam. Islam ini datang membawa rahmat. Berapa ramai orang-orang yang ditinggalkan, yang berperangan, suami istri. Suami dia ini jadi tentera. Islam datang. Mati dia punya, sebab dalam peperangan. Dalam peperangan tidak ada dia punya syarat ini. Mati. Tinggalnya dia punya istri. Islam datang, yang kaya bantu. Islam bantu, perempuan. Allah Akbar. Begitu indahnya Islam kan. Allah Akbar. Begitulah. Sebab kenapa sudah bagi peringatan? Itu yang diberitahu lah dalam kitabnya. Sebab itu Islam tidak disebarkan melalui peperangan. Dia disebarkan melalui, pertama sekali adalah dia syahadah. Allah Tuhan kita. Dari tidak mau. Dan dia ada orang di sana itu mengaku dia sebagai Tuhan. Maka dia Allah suruh orang-orang yang siapa yang saja di dunia ini yang mengaku sebagai Tuhan, nanti aku akan hancurkan. Yang hancurkannya sebenarnya bukannya tentera itu, tapi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kesan-kesan dia. Allah beritahu sini, Allahus Samad, aku Tuhan. Siapa yang mengaku sebagai diri sebagai Tuhan, aku akan musnahkan dia ini. Siapa yang memperkatakan bahwa ada Tuhan selain pada aku akan musnahkan. Maksud di sini, Qul huwallahu ahad. Maka itu jangan heran, teman-teman yang lihat bahwa di dunia ini akan ada orang menegakkan bahwa Allah itu Tuhan. Allah, orang-orang Islam menghadap, kalau sholat menghadap ke barat, yaitu ke Ka'bah sana. Bukan dia sembah ke Ka'bah.
Dia sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah di sini ialah Allah Samad. Makanya Allah ni orang Islam gantung dia 100%. Kalau 1000%, 1000 per 1000 kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ista'inu bis sabri was salah. Engkau tiada harta, tak kisah. Yang penting Allah itu ada di hati dia. Kau tak apa harta banyak. Kata Sayyidina Ali, apa beza harta dengan ilmu? Ilmu. Islam ini mempertahankan ilmu. Maksudnya Sayyidina Ali, kalau ilmu akan jaga kau. Ilmu akhlak. Kau punya, bila kau ada ilmu akhlak misalnya, ilmu rasional misalnya, dia akan jaga kau. Ilmu rajin akhlak, dia akan jaga kau. Kau ada mempunyai metik di kepala, metik, saintis, agama di kepala, ilmu jaga kita. Tetapi harta, kau cari harta lah, siang malam 24 jam. Siapa yang jaga harta kau? Kau akan jaga itu harta, buang masa buat menjaga harta. Sayyidina Imam Syafi'i rahimahullah, terumpan. Imam Syafi'i dia mempunyai ilmu yang tinggi. Dia jaga Imam Syafi'i. Apabila Imam Syafi'i pernah berlaku perdebatan ulama-ulama di Baghdad kan di Irak lah. Di Irak lah dulu Baghdad tu. Sama lagi Irak lah sekarang kan. Maka Sultan pada masa itu dia panggil nih ulama ni. Ada ulama yang hendak menjatuhkan Imam Syafi'i rahimahullah. Ada ulama juga. Diorang bersoal berdebat kan. Tapi Imam Syafi'i dia kena soal, dia jawab. Soal jawab. Dia soal, banyaklah soalan tu. Coba cek dalam Google lah, banyak kan. Imam Syafi'i bagi satu soalan berkaitan dengan perwarisan harta dalam menurut Islam. Kalau mati begini, berapa begini. Berapa jawabannya? Matematik kan. Mana ilmu itu menjaga Imam Syafi'i daripada dihina. Raja bagi dia harta, bagi dia duit. 2,000 dinar. 1,000 dinar kan 2,000 dinar. Bagi Imam Syafi'i dengan dia punya ilmu. Imam Syafi'i begitu, sedekah itu lagi bagus. Dia tidak mau jaga itu harta. Dia ambil itu harta, dia pergi bagi sama orang miskin. Alhamdulillah, cukuplah untuk kita makan. Aduh, bukan siapa yang jadi kaya. Kata Sayyidina Ali kan. Maka utamakanlah pendidikan. Pendidikan otomatik. Bila pendidikan kita naik ini, kita ada ilmu, otomatik harta akan datang. Cukuplah gaji dalam 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 sebulan kan. Bukan paling banyak-banyak. Tapi yang banyak-banyak. Cari kerjaan menjadi orang kaya. Cukuplah untuk dunia. Untuk kita punya makan. Suami istri kan. Takkanlah mau raun dunia kan. Raun dunia tidak masalah. Carilah dunia. Carilah duit lebih. Dengan ilmu. Bukan dengan merompak dan sebagainya. Lam yalid. Allah itu tidak beranak. Allah tidak ada anak. Jangan ada yang cakap Allah itu cakap anak. Allah itu beranak. Tiba-tiba dia mengaku Tuhan. Tiba-tiba dia ada istri. Lepas itu dia beranak. Itu bukan Tuhan. Tiba-tiba dia mengaku Tuhan. Tapi dia sakit. Itu bukan Tuhan. Allah Akbar. Di sini. Surah Ikhlas tadi tu. Ini tafsir jalal lain. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yulad. Allah tidak pula diperanakan. Allah ini tidak lahir. Allah ini tidak dilahirkan. Dia lahir. Allah memang wujud terus. Dia itu tiba-tiba dia mengaku Tuhan, tiba-tiba ada lagi bin atau binti. Itu salah sudah itu. Mana ada Tuhan yang dibinti, anak saya pada siapa? Lahir daripada seorang rahim perempuan. Mana ada kan? Tiba-tiba pula. Tuhan ini, Allah Subhanahu Wa Taala ini tidak ada yang kasih lahir. Kan? Macam Nabi Adam alaihissalam. Allah cipta Nabi Adam. Jadi Allah itu yang cipta. Allah itu Tuhan kita lah. Tiba-tiba ada manusia mengaku jadi Tuhan. Ini Tuhan. Udahlah sakit. Ada bin lagi. Ada binti. Dalam surah Ikhlas. Kemudian karena hal bahwa Allah ini diberanakkan orang. Diberanakkan atau apa-apalah. Seberanak tiba-tiba wujud pula Tuhan. Itu mustahil. Very mustahil. Kita lihat tuh yang macam cerita Cina. Orang putih, dewa apa tuh? Yang kuat ini. Ada bapak pula dia dewa, di bulan, di matahari. Dewa kilat. Apa nama yang cerita orang putih ini?
Kalau yang dalam Cina itu macam-macam dewa. Cakap dewa kan. Dewa itu macam Tuhan lah kan. Tapi ada Tuhan dan Tuhan dewa yang menjaga hujan dan sebagainya. Tuhan. Kalau dalam Al-Quran, yang menjaga hujan semuanya adalah Allah SWT, tapi Allah suruhlah malaikat, ya malaikat Allah SWT menguruskan segalanya. Yang khas, macam malaikat Mikail, dia atur rezeki, antarkan rezeki. Allahu Akbar. Walam yakullahu kufuwan ahad, dan tidak ada seorang pun yang setara dan sebanding dengan Allah Subhanahu. Jangan ada mengaku Tuhan, alah, sakit. Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang sebanding dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah menceritakan, Allah menciptakan alam ini, alam bukan dunia ini. Allah khaliqus samawati wal ard. Allah menciptakan langit dan bumi. Langit, bumi, Bima Sakti. Bima Sakti ini satu kan. Dalam Bima Sakti ini ada berapa planet? Ada gugusan Bima Sakti ini. Ada lagi gugusan lain, maknanya kumpulan bintang-bintang di situ ada beribu-ribu, ratusan ribu kali. Apa ini? Kita di bumi ini di gugusan Bima Sakti. Siapa yang ciptakan semua itu? Takkanlah manusia yang mau disembah. Tiba-tiba ada pula yang cakap bahwa itu anak Tuhan. Anak Tuhan, kemana? Dan itu perempuan itulah, janganlah percaya sama itu. Sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Ikutlah para rasul, subhanallah. Saya bukan bercakap berdasarkan kepada nih yang suka-suka nih. Kita berdasarkan kepada kitab Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an Al-Karim. Qul huwallahu ahad. Kalau faedah juga beramal dengan surah Ikhlas ini. Kata dulu kan kita beramal, kita hadiahkan baca surah Ikhlas 3 kali sehari berserta dengan ta'awuz, mu'awizatain, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tiup tangan, niatkan semua lubang-lubang ini ditutup. Ya Allah, tutupkanlah segala supaya syaitan dia boleh masuk. Jin dia masuk badan kita, dia masuk dalam telinga, hidung, tiuplah. Tiup. Macam Rasulullah buat kan. Membacalah. Kalau surah Ikhlas ini dibaca sekali 1/3 Al-Quran. Kalau baca 3 kali, pahala baca Al-Quran 3 juz itu. 30 juz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya dapat pahala, Tuhan. Seolah-olah saya baca Al-Quran 10 juz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saya dapat 20 juz pahala. Satu pahala itu, tuan-tuan. Satu pahala ini, tuan-tuan, sebesar satu bukit Hud. Satu bukit lagi, tengok Gunung Kinabalu. Pahala ini bukannya bergantung. Ada yang jenis besar, ada yang kecil. Macam dia lah, ada 10 sen, 20 sen, besar, 30 sen, 100 ribu, 100 ringgit. Kan? Macam duit, pahala inilah duit di akhirat. Saya baca lagi. Mencukupkan pahala 30 juz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu malaikat sudah angkat pahala. Malaikat, tuan-tuan, ada malaikat yang akan menjaga di sini, yang akan menulis. Ditulis. Oh, dia telah membaca Sahilin, membaca surah Ikhlas 3 kali, pahala 30 juz. Pahala sebelum 30 juz pada hari Jumat, darab lagi 5 ataupun 10. Hari Jumat hari ini, kalau belum puasa darab 700. Hari Jumat darab 10, mungkinlah 10 darab 700. Angkat pahala itu ke langit, disimpan dalam kita punya simpanan. Di langit sana kita ada simpanan sendiri, malaikat yang simpan, jangan kamu risau. Allahu Akbar. Tapi Allahu a'lam, itu semuanya kuasa Allah SWT. Sebab itu di bawah luar. Janganlah percaya dengan ada yang mengaku jadi Tuhan. Dan amalan-amalan 21 kali, 11 kali, ganjil lah. 1 kali, 1000 kali, 2000 kali, 3000 kali. Baca surah Ikhlas, tidak rugi. Beramal dengan Al-Quran tidak rugi. Bismillah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Bismillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian ini. Nanti saya akan teruskan lagi, insyaallah.
Teman-teman, ya mengikuti Allah SWT yang kurang dari diri saya sendiri. Jangan lupa subscribe. Nanti saya akan baca lagi lah surah-surah ya, juz 30 dan sampai 25 nih. Tapi tidak tahu sampai tahun bila habiskan. InsyaAllah. Ini mengikuti Allah SWT. Kalau saya salah, tolong maafkan saya, perbetulkan saya. Jadi jangan lupa komen. Komen lah untuk InsyaAllah untuk kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah Masjid Putrajaya di Putrajaya Kuala Lumpur, Malaysia. Semoga kita sentiasa mantap kemerdekaan kita. Nanti lepas habis sihat semua, COVID pun hilang insyaAllah, kita akan boleh melawat lagi insyaAllah. Oke, sekian, terima kasih. Baik dari Allah subhanahu wa ta'ala, kurang dari diri saya sendiri. Jumpa lagi dan sesuai lagi nanti dalam lah. Oke, masih.